2, 3. Tak happy birthday tu you. Oh, banyak Leo. Bingung tak apa, je takut Leo gugut dia. Di sini tu. Kita tepi kantor. Gino ke? Ambil ni. Gino ke apa? Kita kami tu. Turun awal-awal pagi kat tu. Tapi cuaca bagus juga. Ya, tak tu. Apa saat ni kita kedai nombor ekor dah buka balik? Gembira. Sangat gembira. Setelah nombor ekor dibuka semula. Macam ni tidur? Tidur pun lena sudah. Sebelum ini tidak lena. Makan tidak lena. Mandi pun tidak lena. Semua tidak lena. Iya, kita dari sana keluar